السلام عليكم ورحمة الله. متى ما تربوتو سلاين لاين تايلو ما أفكان ساي إخواني تبي إن شاء الله. طيب kita pergi pula kepada surah Al-A'raf insyaAllah. Kita pergi kepada surah Al-A'raf untuk melihat kisah. Saya suka sangat kisah ni. Kisah Bani Israel yang Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan mereka monyet dan kera. طيب بقيك على سورة الأعراف إن شاء الله. سورة الأعراف Royal Thai طيب سورة الأعراف كي تمولة dengan آيات فرمان الله سبحانه وتعالى واتلو عليهم آيات 163 سورة الأعراف واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر سيباتشا دلو واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا سكالجي واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم كذلك نبلوهم بما كانوا كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة منهم وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله يعني منسو دان saya suka ayat ni. Wa idh qalat ummatun minhum limata'idhuna qauman illahu muhlikuhum limata'idhuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum qalu ma'dhiratan ila rabbikum wala'allahum yattaqun قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به فلما نسوا ما ذكروا به أيوة بارك الله فيكم بولان سايلور نعم فلما سيمسوا آية 165 كيف تأسيلا فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يكسبون الله أكبر اخواني متى تلون بتقول كان ايات سيك لو سيسلب ما شاء الله اخي بريان شيخنا الحمد لله نعم حديثي ان شاء الله سيكون باتشك جلقي نعم يكون في امتي اقوام نعم يستحلون الحر والحرير اكن دي مسخ اخواني هذا حديث صحيح بانيو حديث رواه الامام البخاري حديث ابن ماجه حديث الامام احمد حديث الترمذي حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنه حديث عبد الله بن عمر إخواني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يكون في آخر الزمان مسخ لآخر زمان أكن أدى مأنوسيا أكن دي توكر آخر زمان أكن أدى مأنوسيا دي توكر جبت عن ديه
menjadi seperti kera. Naam. Bukan hanya di Bani Israel. Yang akan ditukar. Yang akan ditukar ciptaan dia. Yang akan dijadikan lain. Bukan hanya di kalangan Bani Israel, ikhwani. Tetapi di kalangan akhir umat ini. Subhanallah. Naam. Taib. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُوهُمْ وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ صلاح برهنتي كأسيتو لما تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون وإذ قالت أمة نعم فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. طيب قصة ni ikhwani selalu saya cerita tapi saya ulang. Quran untuk kita tadabbur. Bani Israel ada kaum di kalangan mereka duduk di tepi pantai. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala untuk menghina Bani Israel, untuk menghina orang Yahudi yang mereka sentiasa datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tanya bersoalan, ya Muhammad, ya Muhammad, akhbirna. Mereka tanya soalan. Mereka ada ilmu. Ikhwani, Bani Israel bukan kaum yang tak ada ilmu. Mereka ada ilmu kitab. Mereka ada ilmu. Tapi mereka datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya mengenai kebenaran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawab mereka seperti mana tertera dalam At-Taurah dan Injil. Tapi mereka tak ikut. Mereka tahu. Semua ilmu mereka tahu tapi tak beriman. Subhanallah. Dahsyat. Sebab tu kadang-kala ulama yang paling disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala, ulama yang ada ilmu tapi disembunyikan. Subhanallah. Subhanallah. Dahsyat. Sebab tu Allah Subhanahu wa taala kata kepada Rasulullah, kalau mereka datang tanya soalan hanya untuk menyusahkan engkau wahai Muhammad, tanya mereka mengenai kaum mereka, atuk moyang mereka yang dulu duduk dekat sebuah negeri tepi pantai. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr. Negeri yang ada dekat pantai, dekat laut. Idh ya'duna fi as-sabt. Mereka ni suka sangat meraikan hari Sabtu. Hari Sabtu lah hari perayaan mereka. Aywa. Antara bid'ah mereka apa ikhwani? Antara bid'ah mereka tak cukup. Tak nak hari Jumaat. Tak nak hari Jumaat sebagai hari ya Allah tetapkan atas mereka. Mereka nak hari lain. Macam umat kita sekarang. Tak nak raya fitri, tak nak raya adha, buat lagi bid'ah satu. Apa? Buat maulid. Hari maulid, hari ibu, hari gini, hari itu, hari... Macam-macam hari mereka buat. Itulah perangai Bani Israel. Perangai Yahudi. Ikhwani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis yang sahih. وَهَذَا يَوْمُهُمْ يَوْمُ الْجُمْعَةِ الَّذِي افْتَرَضَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Dalam hadis sahih, rawah al-Bukhari wa Muslim. وهذا يومهم الذي افترض الله عليهم فاختلفوا فيه هاري جمعة تعنى هاري جمعة سبحان الله مريكنا هاري سبتو لون شددوا فشدد الله عليهم اختلفوا فجعل الله خلافهم بينهم شديدا ما كن بربتشه بالله تعنى إكو برنتاء الله تعنى إكو سنة نبي الله سبحانه وتعالى باقي مريكا لاقي بربتشه بالله ما شاء أمك إنت Kita kata kita ada hari Jumaat. Tak nak. Nak hari lain. Kita ada Aidul Fitr. Aidul Adha. Tak nak. Tak cukup. Kita kena buat lagi maulid. Maulid gini. Maulid gitu. Maulid Al-Husayn. Maulid Al-Hasan. Maulid Muhammad. Maulid Fatimah. Buat lagi. Hawl Al-Haddad. Hawl Al-Ja'fari.
جاء حول الجفري جو سبحان الله ما كم هاري امريكا بوي سبحان الله. سمعته رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهذا يومهم الذي افترض الله عليهم هاري جمعة. الله سبحانه وتعالى واجب كامريكا مرأين كان هاري جمعة فاختلفوا فيه امريكا بتشاه بالله هذا سباقي ان كانت كتايكو سنة نبي موسى هاري جمعة ادو ان كانت كامينة هاري سبتو الله كانت باي كامونة هاري سبتو وانبئة ما قال الله سبحانه وتعالى بعد هاري سبتو تقبله بمانشين الله أكبر تعلي مانشين سدان كان امريكا سوكو مانشين هاري سبتو الله سبحانه وتعالى تنبه لقي فتنة امريكا تنبه لقي كسسة امريكا تنبه لقي سمعتوا إخواني برمونا أن كسسة الأمة إني بلتين قال كان ساتو سنة ساتو كتشي ما كس أكر رصة لقي سنة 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 سبحان الله الله أكبر أبو ينتين قال لقي كتا تأوبه ربا كتا ما كان رشوة كتا تريما علماء هدوب belajar ilmu untuk dapat jawatan. Apa lagi? Menipu, tukar hukum Allah. Tolak rajam, tolak hudud Allah Subhanahu wa taala. Gunakan agama untuk politik. Jual agama Allah. Apa lagi? Semua benda. Semua kesalahan yang Bani Israel lakukan kita dah buat. Semua. Apa yang tak apa yang kita tak buat? Buat perayaan kita buat macam Bani Israel. Wanita kita tak nak tutup aurat, tak nak tutup hijab, tak nak pakai niqab. Wanita nak sama dengan lelaki. Kita buat. Apa yang Bani Israel buat? Kita buat belaka. Subhanallah. Lepas tu kata, kenapa Yahudi menang? Memanglah. Dia bangsa yang hina. Kerana kita lagi hina daripada mereka. Allah lagi hina dan murka Bani Israel. Tapi kitalah adalah bangsa yang lagi teruk daripada mereka. Allahu Akbar. Lepas tu tanya, kenapa Allah hina umat ini? Sebab umat ini tak ikut Allah, tak ikut Rasul. Jelas. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan wujudkan perpecahan di kalangan kita. Perpecahan. Bacalah Al-Quran. Tengok bagaimana Bani Israel. Sebab tu Allah kata, وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ إِذْ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ يَعْدُونَ فِي السَّبْتِ Mereka melawan perintah Allah. Hari Sabtu. Ya Allah Subhanahu Wa Taala larang mereka mancing. Hari itulah mereka nak mancing. Sebab apa? إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا هاري سبتو الله أوجي مريكا هاري براي أمريكا تأبولي مانشين تبي مسألهن هاري إتو له الله سبحانه وتعالى سره إكان بقي بلامبا تبي بانتاي إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم هبس هاري سبتو هاري أحد Di mana mereka boleh memancing hari Ahad, Allah membenarkan mereka tak ada seekor ikan. Seekor pun tak ada. Subhanallah. Kenapa? Kadzalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Kerana mereka telah seleweng dan menyimpang daripada ajaran Nabi Musa alaihi salam. Tak nak ikut Allah, tak nak ikut Nabi Musa, ambil ya. Nak hari Sabtu, ambil hari Sabtu. Nah, ambil hari Sabtu. Tak boleh mancing hari Sabtu. Apa lagi? Hari Sabtulah hari paling banyak ikan datang. Allah Subhanahu Wa Taala suruh ikan datang hari Sabtu. Selain hari Sabtu, tak ada pula. Subhanallah. Habis hari Sabtu datang hari Ahad, tak ada seekor ikan. Seekor pun tak ada. Subhanallah. Kadzalika nabluhum bima kanu yafsuqun. Kemudian bangkit di kalangan ada mesti ada orang baik. Ada. Ada kelompok kecil. Kelompok kecil terpinggir di kalangan Bani Israel tegur. Wahai kaum kami, kamu dilarang oleh Allah jangan mancing. Hari Sabtu tak boleh mancing ikan. Mancing hari Ahad, tapi mereka buat hailah, macam-macam hailah. Untuk memancing hari Sabtu, walaupun Allah larang, mereka buat hailah. Al-hiyal. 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 Tabaan ada hadis tapi dhaif, wallahu alam. Tapi Syekhul Islam Ibnu Taimiyah bawa hadis ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal لا ترتكبوا ما ارتكبت اليهود فتستحلوا حرمات الله أو نعم بأدنى الحيل jangan kamu lakukan kesilapan Bani Israel di mana Bani Israel nak ubah hukum Allah daripada haram jadi halal mereka akan pusing apa Bani Israel buat macam kita sekarang
nak ambil nak bagi riba jadi halal, bagilah nama Islamic Bank. Sedangkan prinsip dia riba. Subhanallah. Letak nama Islamic dah halal. La hawla quwwata illa billah. Tayyib. Subhanallah. Sikap orang Yahudi. Dahsyat orang Yahudi. Kita kalahkan mereka di segi mainkan agama Allah. Lagi kalah mereka sekarang. Tayyib. Mereka buat apa? Ada di kalangan mereka gali, buat macam teluk kecil tepi pantai. Dia gali-gali kan tepi pantai. Dia buat teluk kecil. Lepas tu ditutup. Supaya ikan hari Sabtu, kerana ikan terlalu banyak, dia berlambak. Jadi kerana kuantiti ikan tu terlalu banyak, dia tolak-menolak, dia masuk dalam perangkap yang dia buat. Dia buat perangkap, dia buat lubang tepi pantai. Lepas tu bila ikan banyak, dia tutup. Dia tak ambil. Dia biarkan dalam teluk kecil ataupun dia buat kolam. Dia buat kolah. Kolam ke, kolah ke. Supaya ikan masuk. Masuk lepas tu tutup, lepas tu tinggal. Ahad, pagi baru dia ambil. Tapi, naam. Falamma atau amma nuhu an. Aywa, naam. Saya baca betul tadi, akhi hai. Saya baca betul tadi. Falamma atau amma nuhu an. Saya silap tadi, ikhwani. Adakah bacaan saya silap? Tegur tak apa, ikhwani, tegur saya. Tak ada masalah, insyaAllah. طيب saya baca balik. Falamma atau amma nuhu anhu qulna. Saya ulang balik. طيب saya baca semula. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratan al-bahr. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadiratan al-bahr. Idh ya'duna fis sabti idh ta'tihim hitanuhum. إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون وإذ قالت طائفة منهم وَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ لَا وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. طيب di kalangan mereka ada satu kumpulan kecil yang memberikan nasihat, tegur. Mereka sentiasa, mereka tak pernah putus asa. Kumpulan kecil ni selalu tegur bagi kepada mereka yang mancing ataupun buat perangkap di hari Sabtu, mereka yang menipu. Untuk kononnya, dia tak tangkap ikan hari Sabtu. Tapi mereka sebenarnya tangkap. Tapi cara hailah, dia buat hailah. Mereka pergi. Mereka tegur. Kenapa buat macam tu? Nanti azab Allah datang. Nanti Allah azabkan kita. Kenapa kita lawan perintah Allah? Tiba-tiba, kumpulan yang baik ini, yang tegur, dibantai. Ada pula satu kumpulan yang marah kepada mereka yang tegur. Mereka yang penegur ini dipanggil sesat, khawarij, wahabi, ekstrim. Tak adalah, saya tambah ni. Tapi kumpulan kecil ini, yang menegakkan hukum Allah, yang kata nanti azab Allah datang, yang melaksanakan al-amru bil-ma'ruf, wal-nahi anil-munkar, kumpulan ini dibenci, ditegur, ditegur pula, dibantai, dipinggirkan. Subhanallah. Sebab tu Allah kata, وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ lima ta'izun. Kenapa nak tegur? Ada kumpulan yang marah. Ada lagi kumpulan yang okey, kita ada tiga kumpulan sekarang becah. Kumpulan yang menegur, kumpulan yang buat maksiat, yang memancing hari Sabtu, yang buat hilah, tipu hilah. Kumpulan yang ketiga adalah yang marah kepada golongan yang menegur. Nampak tak? Ada tiga sekarang. Mereka pecah kepada tiga. Kumpulan
yang melawan perintah Allah dan tipu hila, tukar hukum Allah. Kumpulan yang menegur, yang kumpulan kecil. Kumpulan ketiga pula, yang marah kepada kumpulan yang tegur. Ya Allah. Inilah Allah sebut. Wa idh qalat ummatum minhum lima ta'idhun. Kenapa nak tegur? Kenapa nak cegah maksiat? Duduk diam. Jangan. Jangan melaksanakan tugas menah, yakni tegur maksiat. Sebab tu ikhwani, kita sekarang, sekarang ni kita di zaman di mana di kumpulan yang suka tegur ni, dia nak hapuskan. Jangan tegur. Tengok orang buat zina, tengok orang buat maksiat, biarkan dia. Ha. Tengok orang buat lesbian, tengok LGBT, jangan cakap. Senyap, duduk diam. Ha. Ini yang berlaku. Subhanallah. Jangan jangan tegur bab asma'ullah. Jangan tegur syirik. Awak tengok orang sembah kubur, biarlah dia. Sunnah-sunnah. Duduk diam. Kalau tidak, mu tak dapat meja untuk mengajar. Kita tak bagi awak tauliah. Subhanallah. Ya Allah. Inilah perangai Bani Israel. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَا تَعِظُونَ. Kenapa tegur? Jangan bagi tazkirah. Duduk diam. Jangan tegur mereka yang syirik. Ha. Subhanallah. Jangan bongkarkan fahaman Jahmiyah. Jangan. Duduk diam. Awak ni ekstrim. Ha. Subhanallah. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. Jangan tegur mereka ni. Yang marah kepada pihak penegur ni, mereka tak makan, tak tangkap ikan hari Sabtu. Cuma dia nak suruh kita diam. Dia kata memang Allah akan azab mereka, dah biar. Sampai Allah azabkan. Maksudnya tak payah laksanakan prinsip al-amr bil ma'ruf wa nahi al munkar. Aywa. Al-mudajjanah. Subhanallah. Lima ta'idhuna qawman illahu muhlikuhum aw mu'adzibuhum azaban shadida. Kenapa kamu nak bagi tazkirah? Kenapa kamu nak sedarkan masyarakat pasal mancing ikan hari Sabtu? Kenapa? Biarkan mereka, Allah akan azabkan mereka. Lima ta'idhuna qawman illahu muhlikuhum. Mereka akan diazab dah. Apakah jawapan kumpulan yang baik? Qalu ma'dziratan ila rabbikum. Kami nak lepaskan diri depan Allah. Subhanallah. Wa la'allahum qalu ma'dziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Kami nak lepaskan diri depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mana tahu insya-Allah qalu ma'dziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Kita nak minta maaf dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak nak, kita tak nak terlibat. Sebab tu ikhwani, sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala apa? Qala man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Barang siapa yang melihat satu munkar, kalau ada kemampuan, ada kuasa, tukarlah dengan tangan. Tapi kita tak ada kuasa. Faman lam yastata' fa bi lisanihi. Kalau tak mampu, gunakan lidah. Ya Allah, nak gunakan lidah pun tak boleh. Dah kita ada media sosial. Sebutlah ini salah, ini syirik, ini khurafat. Ini bukan tauhid. Ha? Itu pun tak boleh. Faman lam yastati' fa biqalbih. Siapa tak mampu, dengan hati. Sebutlah ya Allah. Dalam hati sebut ya Allah, ini aku tak setuju ya Allah. Ini satu maksiat, itu satu kemungkaran. Itu satu amalan syirik. Wa dhalika adhaful iman. Itulah iman yang paling lemah sekali. Selemah-lemah iman dalam hati. Subhanallah. Sebab tu kumpulan yang mencegah amalan mancing ikan pada hari Sabtu, golongan yang menunjukkan kerosakan di segi melawan perintah Allah, inilah kumpulan yang banyak dihentam dan dibantai. Wa idh qalat ummatum minhum wa idh qalat ummatum minhum lima ta'idhuna qawman illahu muhlikuhum لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّكُمْ. Kami depan Allah Subhanahu wa ta'ala lepaskan diri. Kalau datang azab nanti kita tak kena. وَلَعَلَّهُمْ. Ada harapan. Yani, jangan putus asa dengan dakwah. Allahu Akbar.
إخواني دعوة هني تقبلي برهنتي تقبلي ولا بون أو أسورا ولعلهم يتقون mana tahu mereka dapat takwa pada Allah. طيب apa jadi kemudian? Tapi apa jadi? Allah kata falamma atau falamma nasu lupa. Yani falamma nasu ma dhukiru bih. Bila tazkirah diberi, tazkirah mau'izah, tapi mereka buat lupa, buat alpa, tak tahu. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala kata, bila golongan yang menegur, yang bagi tazkirah, yang tak pernah berhenti, Allah Subhanahu wa ta'ala selamatkan mereka dulu. Allah Subhanahu wa ta'ala selamatkan mereka ini. أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ. Orang pertama yang Allah selamatkan, mereka yang main peranan menegur maksiat, mereka yang cegah maksiat, mereka yang cegah kemungkaran, mereka yang cegah syirik, insyaAllah Allah akan selamatkan dulu. Bila datang azab Allah, mereka inilah akan diselamatkan. Ya Rab, harap-harap gitulah. Falamma nasu ma dhukiru bih anjayna alladhina yanhawna anissu' waakhazna alladhina zalamu bi'adabin ba'isin bima kanu بما كانوا يفسقون وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala bagi azab yang hina, azab yang sangat pedih. وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون, dengan fisq, dengan kerosakan yang mereka lakukan dalam hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian lagi, walaupun azab Allah dah mula datang, mereka buat lagi. Allah azab, Allah dah azabkan mereka sebab mereka pinggirkan. Ha, sebab mereka pinggirkan kumpulan yang tegur. Allah suruh kumpulan yang menegur ini, Allah suruh mereka pergi kepada tempat sendiri, hidup sendiri ya. Asingkan diri. Subhanallah. Naam. Dalam tafsir Ibnu Kathir disebut kumpulan yang menegur ini asingkan diri dah. Kemudian falamma atau amma nuhu an, apabila mereka al-utu, makin Allah bagi tanda dan signal, makin mereka mancin ikan dan buat tipu helah untuk tangkap ikan hari Sabtu. Falamma atau amma nuhu an, makin Allah melarang, makin mereka melawan Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala kata, falamma atau amma nuhu an, qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah Subhanahu wa ta'ala kata kepada kumpulan ini di kalangan Bani Israel, kunu, jadi. Sekali Allah kata kun fayakun, kunu qiradatan khasi'in, jadilah monyet-monyet yang hina. Subhanallah. Kemudian bangsa inilah. Taman ikhwani, ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam عن الذين مسخوا قردة. Adakah yani Rasulullah ditanya, adakah monyet dan kera dan khinzir ini datang daripada keturunan mereka yang telah Allah ubah ciptaan mereka jadi monyet dan kera? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, tidak. La, lam yaj'al lahum, yani Allah Subhanahu wa ta'ala lam yaj'al lahum aqib. Mereka tak beranak ikhwani. Maksudnya mereka jadi monyet yang kera beberapa hari, lepas tu mati. Nah, wallahu alam. Nah, itulah kisah yang saya nak share dan kongsi insyaAllah. Cukup setakat ini insyaAllah ikhwani. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan kita ambil pengajaran daripada dan ibrah apa yang berlaku kepada Bani Israel, supaya insyaAllah ikhwani kita mengelakkan perangai. Naam. Ayuh akhi. Kaif. Saya ingat. Jadi Allah Subhanahu wa ta'ala tunjuk kepada kita bagaimana akibat, bagaimana kesudahan Bani Israel yang mereka melawan Allah, bukan setakat melawan Allah, mengubah hukum Allah, tipu, buat tipu helah untuk tukar hukum Allah. Dan kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa hantar kepada mereka musuh yang akan sentiasa azab mereka. Subhanallah. Baik, cukup setakat ini insyaAllah ikhwani. Barakallahu fikum. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت
نستغفرك ونتوب إليك. وإن شاء الله جلس كل يا إخواني. هذا سؤالا سمنتارة بهنتي لك تعالى سؤالا إن شاء الله جلس أيأني. بارك الله فيكم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.